Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya dan Kamalia dan jom kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam lepas dalam arena teknologi. Telefon pintar Honor 7A kini telah hadir ke pasaran Malaysia secara rasmi. Telefon pintar ini membawakan rekaan skrin 5.7 inci dijana dengan chip Snapdragon 430 dilengkapi dengan Android 8.0 dengan antara muka EMUI 8.0. Honor Malaysia mengumumkan bahawa peranti ini akan dilancarkan secara eksklusif oleh Honor bersama pihak Shopee pada 8 Jun sempena Super Honor Day pada harga bermula RM429. Hasil kerjasama dengan Shopee ini juga dikatakan bakal menawarkan pelbagai peranti keluaran Honor pada harga diskaun. Huawei Malaysia juga turut tidak ketinggalan dalam menganjurkan Huawei Carnival selama 2 hari iaitu pada 9 dan 10 Jun ini. Carnival ini akan membuka 20 hotspot di seluruh negara termasuklah 4 platform e-dagang seperti Vmall, Lazada, 11th Street dan Shopee bagi membolehkan pengguna untuk mendapatkan peranti Huawei dan memenangi hadiah bernilai lebih RM6 juta. Selain itu, Vivo X21 juga telah dilancarkan secara rasmi di Malaysia dengan membawakan ciri pengimbas cap jari di paparan skrin dikuasakan dengan chip pemprosesan Snapdragon 660, kamera utama 12MP dan 5MP bersama teknologi dual pixel sensor dan boleh dapati dengan harga RM2,299 bermula 9 Jun ini. Selepas Apple memperkenalkan iOS 12 secara rasmi, ura-ura mengatakan bahawa iOS 12 beta dijangka akan disertakan bersama sokongan Face ID pada iPad sekaligus membolehkan pengguna untuk nyangkut chip peranti menggunakan imbasan wajah. Akhir sekali, kamera Sony R100 Mark VI kini telah dilancarkan dengan sokongan rakaman 4K HDR dan gerak pelan pada kadar 960fps. Kamera ini dilengkapi dengan sensor 20.1MP XMORS dan chip pemprosesan image Bionz X. Kamera ini berkemampuan untuk membuat rakaman zoom yang tinggi serta memfokuskan objek dalam masa 0.03 saat dan boleh dapati pada harga sekitar RM4,767. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi pada esok hari. Saya Dakar Malia untuk Amans.